Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Rizal Ismail Al-Banjari. Oi, panjang pula hari ni. Okay, salam kat diorang semua. Dan saya juga nak merakamkan jutaan terima kasih kepada Faiz. Tahniah kerana anak negeri Kedah Darumah mampu untuk mengharumkan nama negeri di industri ni. Bukan senang lah industri ni. Sebenarnya ramai orang kata industri ni banyak pancaroba. Ya, betul. Recording part pun, kalau kita pergi belajar audio mana-mana pun, recording is raw. Kalau kita boleh better ni, oh, so raw kita tak ini je. Tak settle lah ni, balik ingat dulu, training, jogging. Besok baru main balik, record balik. Ah, macam tu. Okay. Ready. Kau tahu Amrita tak, ada sengang-sengang, kita kira hours. Amrita tak kira hours. You record lah kat mana you nak. Sebab tu feeling you, tu creativity you, tu you punya karya. Kalau you ikut jam, dan bangkit dari sisa cintamu, dan aku pergi jauh darimu, walaupun sakit ku tetap coba melupakan semua. Kau bahagia.